Okay, geng. Apa projek kita hari ni? Apa barang pakai aja sanding sanding? Sarunglah aja sopan, baru dah langgi. Hish, tak boleh jadi ni. Kasih sarung terus macam. Kalau Ezra kata standard tak best, Ezra so open apa yang best? Apa susah-susah? Kan ada Leo konton. Ini aja so open lah ni. Betul ke ni Ezra sedek Leo? Betul lah, takkan nak tipu? Okay, kita dengar bunyi dia macam mana? Macam ni, ngam tak ngam? Ngam tu dah ngam dah. Tapi yang ni betul ke tak betul radio punya?